Kak tu berita dari China tau. Ni pengurusan. Ini komunikasi antara muda ni. Hai, hello. Assalamualaikum. I'm Wana. Hai, nama saya Zee. Hai, nama saya Fatihah. Hai. Saya Farah. Saya Kanaga. Saya Mira. Hai. Nama saya Asnurul Aina. Belum. Okay, Brunei. Saya tunggu orang Brunei ajak saya. Next time. Dia orang pendek. Brunei memang Sultan. Kaya kan? Sultan dia, maksud ada putera. Tahu tak Prince Martin? Ya, saya tahu Prince Martin. So, first word adalah banyak. Banyak. Macam payau je aku tahu. Banyak apa? I think banyak is food. Senyap eh? Okay, awan. Banyak pun. Contoh, digunailah. Banyakkan botol-botol. Kita semula. Kitchen. Betul. Oh, betul. Susun kemasan dia. Kita semula. Bersih kan? Banyak. Ke atas meja tu. Okay. Buat. Limpang. Aku limpang. Limpang. Yelah, aku limpang lah. Macam lempang. Lempang ke kan, Farah? Jangan. Selimpang. Selimpangkan tudung tu. Selimpang tu. Limpang orang. Lintang. Limpang. Lempang. Ampang. Limpang. Limpang kau tak buat apa? Limpang. Limpangan. Limpang lipa selipa? Tak. Limpang buah. Bukan buah. Jangan limpang atas meja. Sepa! Tak. Jangan baring. Duduk di koridor. Bergaya. Elok sangat tu duduk. Elok sangat. Baring di koridor. Nanti buat apa? Farah berlimpang di koridor. Dia lepak kat koridor. Dia lepak kat koridor. Dia berdiri kat berangai. Berangai. Salah. Baring, duduk, santai. Baring. Bila mana dia baring kat koridor? Tanya Farah. Maybe Farah. Farah buat apa tadi kat koridor? Okay, next, Apa tu lai? Aku tak tahu dulu. Tak tahu? Tak. Sayang. Sayang. Tak sama lah. Satu berkata cantik. Okay. Aku nak simpan nama seorang lain dalam konteks nanti. Damn it.
Dinamik. Canggih. Ini kecil. Betul. Kecil. Hebat deh. Kecil. Kacau. Betul lagi. Oh, my God. Kecil. Yes. Oh my God. Terus Brunei dan Brunei. Dah tukar warga negara lepas ni. Kita nak compare dengan korang dua. Oh, kena ada senyap. Tak. Takkan ada kamera senyap. Kecil. Bahasa Brunei bagi saya dia apa dia macam nak sama dengan bahasa Melayu tapi sebenarnya maksud dia lain. Macam itulah. Bagi satu sebutan dia tu macam berbeza dengan maksud dia. Macam kita harapkan itu maksud dia tapi right. Memang lain gila lah. Saya sanggup belajar kalau okay ada orang je. Oh. Brunei ni okey je, lebih kurang okay macam okey je. Ada ada je yang macam Malaysia-Malaysia. Contoh macam lalai tadi tu kan. Lalai. Oh, banyak mengerikan. Very. Tak, ayat dia macam lagi sopan daripada ayat bahasa Malaysia sebab Malaysia macam kasar sikit. Malaysia macam lalai tu. Sini Chinese mereka panggil lalai tu jo. Tapi situ pula lalai tu saya. Oh, I like it. So bad. Tadi you yang cakap tau, I dengar. Hi, my name is Aidy and the purpose of this video is to show how interrelated we are and how we can achieve a seamless connection between two different countries with a similar yet different culture. Culture is an integration system and through culture we can be one, and that's the real meaning of intercultural communication. Being seamless and being one. Thank you so much for watching and peace.